Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So, lihat pada penyelesaian soalan persamaan serentak, kita ada persamaan X tolak 4, Y bersamaan dengan 3. Kita boleh tulis ini sebagai persamaan 1. Dan satu lagi, X kuasa 2 tambah 2XY tambah 8Y kuasa 2 bersamaan dengan 13. Kita tulis sebagai persamaan 2. Dan daripada persamaan 1, kita boleh jadikan X sebagai perkara rumus, di mana X bersamaan dengan 4Y tambah 3 dan kita ganti dalam persamaan 2. Baik, anda juga boleh tukarkan ini, jadikan Y sebagai perkara rumus dan kita ganti dalam persamaan 2. Sebab dalam pemilihan penggantian, kita mestilah cari satu rumus yang mudah dan kita letakkan ke dalam persamaan yang susah. So dalam kes ni, kalau kita lihat X dan Y sama sahaja sebab the complexity dekat sini adalah kuasa 2. Baik, setelah kita masukkan X bersamaan dengan 4Y tambah 3, kita akan dapat 16Y kuasa 2 tambah 24Y tambah 9 tambah 8Y kuasa 2 tambah 6Y tambah 8Y kuasa 2 bersamaan dengan 13. So kat sini kita just simply berhati-hati untuk kita kumpulkan sebutan Y kuasa 2. Ini sebutan Y kuasa 2, kemudian sebutan Y dan sebutan yang tiada Y. Dan kalau kita kumpulkan, kita akan dapat 16Y kuasa 2 tambah 15Y tolak 2 bersamaan dengan sifar. Baik, kalau kita lihat daripada persamaan ini, kita tidak boleh fakturkan secara biasa. Jadi kita boleh menggunakan rumus kuadratik, Y bersamaan dengan tolak B campur tolak B kuasa 2 tolak 4AC bahagi dengan 2A. So kalau anda lihat di sini, di sini sebenarnya A adalah bersamaan dengan 16, B bersamaan dengan 15 dan C bersamaan dengan negatif 2. So kita plug in saja value ni. So daripada sini kita dapat Y1 dan Y2. So Y1 kita dapat 0.118 dan Y2 kita dapat negatif 1.056. Dan ini mengambil kira jawapan betul kepada tiga tempat perpuluhan. Dan kita boleh dapatkan nilai X1 dan X2 bersamaan dengan 3.472 dan X2 bersamaan dengan negatif 1.224. Baik, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.